Like, subscribe, dan aktifkan loncengnya ya. A. A. Angsa. Angsa. B. B. Bebek. Bebek. C. C. Cicak. Cicak. D. D. Dinosaurus. Dinosaurus. E. E. Elang. Elang. F. F. Flamingo. Flamingo. G. G. Gajah. Gajah. H. H. Harimau. Harimau. I. I. Ikan. Ikan. J. J. Jerapah. Jerapah. K. K. Katak. Katak. L. L. Lebah. Lebah. M. M. Monyet. Monyet. N. N. Nyamuk. Nyamuk. O. O. Orang hutan. Orang hutan. P. P. Penguin. Penguin. Q. Q. Quagga. Quagga. R. R. Rusa. Rusa. S. S. Semut. Semut. T. T. Tupai. Tupai. U. U. Ulat. Ulat. V. V. Vicuna. Vicuna. W. W. Wallet. Wallet. X. X. Santus. Santus. Y. Y. Yak. Yak. Z. Z. Zebra. Zebra.